Okay guys, I'm just maybe this is the first video I'm doing since we are in the semester break. Jadi saya tak tahu nak buat apa di rumah. Even actually saya ada kerja actually, tapi takkan 24 jam kan kita nak buat kerja. Dah lah sebelum ni pun ODL pun 24 hours depan laptop. Jadi I'm take the initiative today. I want to do the video. So since we are in the pandemic COVID-19, kita tak boleh nak pergi ke sana ke sini, stay at home. Tapi ada juga yang ke sana ke sini kan, biasalah kan, takkan terperak dalam rumah lama-lama boleh jadi gila. Jadi macam ni boleh katakan kategori bandar jugalah kan, buka je pintu cermin rumah tu bangunan. Jadi tak tahu nak buat apa, but my mum do dia kebun-kebun dia, okay, bunga-bunga dia. Jadi saya macam, saya tidak minat sangat dalam bunga-bunga ni, okay, dia yang minat, okay, jadi driver pergi eco shop, beli pasu lah, beli tanah lah sebagainya, okay, but saya ni tukang pergi siram air je. Kadang-kadang tu mengelak juga tidur petang, lari daripada kena siram bunga, tidur. Hopefully the number of cases is decreasing, so kita boleh balik ke kehidupan yang sebelum pandemik tu, tapi kita perlu terapkan norma-norma baharu. Dan kami sebagai seorang pelajar IPTA, hopefully we can back to the campus. Okay, we want to study hybrid at least, so we can understand more about that subject. We can do discussion with our lecturer face to face, two-way communication, better than online, because of kalau kita online kita ada limited line internet tu. Jadi itu salah satu halangan juga, walaupun tapi kita tak boleh nak ambil itu sebagai satu halangan kita boleh nak berjaya. Ada banyak cara untuk kita berjaya dan belajar benda-benda yang kita tak faham. We can learn from YouTube, we can learn from every resource. But sejak online distance learning ni, when kita nak cari apa orang bilang artikel, ada setengah artikel yang kita tak boleh dapat akses. We need to pay baru kita boleh akses. So tu salah satu halangan jugalah untuk kita pelajar IPT untuk cari artikel. But sometimes we can find from our library, online punya library. Tapi since kita ni dulu masa part 1 dulu tu penyegan nak pergi library kan, tak tahu cara akses library atas talian macam mana. So bila online ni dia jadi porak cepat, tak tahu macam nak guna menetang ni. Tapi at the same time we need to survive lah kan. We need to learn how kita nak sesuaikan situasi pembelajaran secara atas talian. Okay guys, so I think this is my first video I do, because of before this pun ada video saya dalam YouTube, tapi tu more to the video presentation, okay, potun dan sebagainya. So this is maybe the first video lah I do for myself. Okay, because of we are boring kan, pandemic ni duduk kat rumah aja, tak boleh nak balik kampus dan sebagainya. So I'm do lah video ni. So macam mana perjalanan saya sebagai seorang pelajar sampai saya masuk IPT, dan pusing-pusing pun saya dapat tourism balik. Okay, dulu masa di peringkat sekolah saya bercita-cita untuk jadi seorang cabin crew, because of saya suka dengan airline industry. Tak kisahlah jadi cabin crew ke, jadi ground handling ke, atau staff yang dekat airport kan. But jiwa saya tu dekat airport. Bila saya dekat airport saya enjoy macam tu. So before this pun kalau kami satu family kan balik Sabah, saya akan minta family saya, jom kita balik pergi airport awal boleh tak? Kenapa Penang kecil kan? Airport tu apalah sangat Penang tu kecil. Tapi for me, I love Penang International Airport, because walaupun dia kecil kan, bila kita masuk airport tu kita acah-acah pegang beg macam cabin crew tu, macam wow, this is our raw kan. So minat untuk jadi cabin crew sangat-sangat mendalam.
Sampai dulu masa zaman sekolah saya suka cerita Awan Dania tu, daripada season A Asia sampai dia pergi season Firefly, and last season Awan Dania 3, kalau tak silap saya lah, private punya airlines dekat Sepang. So saya minat sangat dengan airline industry ni, I very love. Okay, sampai bila saya naik flight je, I will like selfie with the cabin crew. So from that I take the spirit, okay, semangat, kekuatan untuk saya teruskan cita-cita dan impian menjadi seorang pramugara tu. Tapi now pandemic, saya pun macam tak tahulah sama ada saya tercapai atau tidak untuk jadi seorang cabin crew. Tapi tak apa, impian kan, dreams maybe come true one day kan, siapa tahu kan, rezeki. Okay, so dulu masa saya dekat sekolah, masa form 4 dengan form 5, saya berada aliran sains tulen. Okay, saya bukan pelajar sastra. So lepas saya tamat pengajian di peringkat SPM, saya balik Sabah lah, kampung Kudat, untuk spend dengan family sebelah sana, sampai saya dapat tawaran politeknik, okay, dalam program diploma kejuruteraan mekanikal pembuatan, Polimas atau Politeknik Sultan Abdul Halim. So tapi bila saya dapat kos tu, saya beritahu lah parents saya dekat Sabah masa tu. Masa tu kan dekat Sabah. Jadi saya cek tawaran tu dekat hospital lah. Masa tu saya kena tahan. Okay, esoknya tu keputusan, malam tu saya kena tahan dekat hospital sebab petang tu gatai kaki, pillow, tak tahu terpijak apa dekat Batu Karang. And then malam tu saya dikejarkan ke Jabatan Kecemasan sebab dah naik biru bawah tu, and then bengkak saya punya tumit kaki sampai ke paha, sampai ke betis tak rasa, ketuk tak rasa apa. So terus ke Jabatan Kecemasan dan saya kena tahan lah kat hospital sebab nak buat X-ray and siasatan lanjut. Apa masalah sebab saya tak dapat bagi keterangan apa yang saya pijak, sebab tak nampak apa yang saya pijak dekat Batu Karang tu. So they want to check dengan teliti. So saya kena tahan dekat hospital lah. So esok petang tu 12 tengah hari macam tu, saya check keputusan UPU, saya dapat Politeknik Alostar. And then saya beritahu lah, masa tu ayah saya dekat Kedah, jadi saya beritahu lah dapat Politeknik Sultan Abdul Halim. Lepas tu jawapan dia orang, lepas tu nak pergi ke? Lepas tu saya dapatkan jugalah nasihat daripada sepupu saya, okay, saya punya cikgu-cikgu, okay, my parents especially ya. Tapi jiwa saya masa tu, saya macam tak minat pun kos tu. Okay, saya tak tahu macam mana politeknik bagi kos tu dekat saya, dan saya tak klik pun kos tu masa isi PU. Tapi saya bersyukur sebab saya dapat juga politeknik, walaupun saya apply UiTM masa tu lah, dengan harapan UiTM Cawangan Kedah, kampus Merbuk sebab dekat dengan rumah. But rezeki kan masing-masing. And then saya tolak tawaran tu, saya tak klik terima, saya tak klik tolak, saya biar je. Okay, and then lepas tu saya dapat tawaran di tingkatan 6 dalam jurusan sains kemanusiaan, tapi saya ignore. Pun sama, tawaran tu pun saya dapat masa saya dekat Sabah lagi, jadi pun saya ignore juga, sebab saya nak masuk one of the university dekat Sepang. Sepang lah, Air Dengkil Aviation punya college ya. So saya dapat panggilan untuk temuduga untuk That's College, one of the IPTS dekat Dengkil. So bila saya balik ke Semenanjung, kita pergilah interview tu dekat Dengkil, and then saya dapat, saya buat pembayaran masa tu, kalau tak silap saya 500 ke tak silap. And then bila balik untuk persiapan semua untuk intake masa tu bulan 3 ke bulan 4, aku tak silap saya lah, bulan puasa masa tu.
And then tiba-tiba malam tu dapat hidayah. Okay. And then masa tu, esoknya tu adalah hari terakhir untuk rayuan tingkatan 6. Jadi malam tu saya tidur tak senang. Mungkin sebab ibu bapa, iyalah kan, parents kalau macam berat hati nak lepas anak pergi jauh, study jauh. Masa tu saya baru lagi habis SPM. Tiba-tiba kau dah nak berdikari pergi kat Selangor pula masa tu. And then college tu dia ada hostel, tapi hostel tu di luar college, di luar daripada kampus tu. Jadi nak pergi kampus ulang-alik tu persendirian lah. Jadi itulah salah satu sebab yang mungkin parents kan, dia tak berapa macam berat hati lah nak lepas anak kan. Jadi malam tu saya tidur tak senang. Jadi esok pagi tu dengan selambanya saya bangun, saya beritahu dekat parents saya akan masuk breakfast. Saya cakap tak jadilah nak masuk college tu. Actually saya takut untuk beritahu sebab kita dah bayar yuran 500 tu. Lepas tu jawapan from my parents is pergilah siap kita pergi PPD buat rayuan tingkatan 6. So nasib hari tu adalah hari terakhir. Jadi saya pergi PPD, kena soal juga dengan pegawai tu kenapa tolak tingkatan 6 dan sebagainya. And then saya punya kes lain daripada orang lain yang minta rayuan. Yang kategori yang lain yang datang hari terakhir tu, diorang tak dapat tingkatan 6 tapi diorang apply. Tapi saya dapat tingkatan 6 tapi saya tak bagi jawapan apa-apa dekat PPD. Saya kosongkan. Jadi memang kena sikit lah hari tu. Tapi tak apa, kita berdoa mana tahu rezeki kan. Dalam 2 minggu macam tu saya dapat panggilan daripada PPD, arahan untuk datang ke pejabat untuk ambil surat tawaran. Jadi saya datang esoknya tu petang, saya pergi ambil surat tawaran. Esoknya tu saya lapor diri di tingkatan 6 seminggu sebelum raya. Saya merupakan pelajar yang masuk lambat. And then masa saya daftar di tingkatan 6, ada 3 aliran, 3 kelas, iaitu kelas Eko, kelas Geografi dan juga kelas Sastra. Saya pilih kelas Sastra sebab saya lari daripada sini, saya tak suka sini. Okay, so masa nak isi UPU, saya nak susun kos tu 3 kali ke 4 kali. Saya tak banyak susun sangat sebab line dekat kampung masa tu ada tak ada. Isi UPU pun tepi jalan raya. Okay, dengan nyamuk kan bercanggung kat situ, isi UPU. Okay. And then banyak cabaran lah masa saya nak isi UPU. Masa tu saya nak beli number pin. Saya terpaksa ambil masa 1 jam daripada Pitas pergi ke Kota Marudu untuk beli number pin BSN. And then isi UPU pun tengah malam, tiba-tiba line putus dan sebagainya. Jadi saya takut sistem tu dia tak ada nak dia tidak sempat untuk simpan. Jadi esok pagi tu terpaksa pergi pekan untuk check UPU betul tak masuk dalam sistem. And then lepas daripada isi UPU semua dah close semua tu, pilihan pertama saya is pendidikan lah. Mana tahu rezeki kan. So kita apply lah UPSI. Jadi Maksi saya pilih Zon Utara. Pilihan kedua, 3 dan 4 tak silap saya pilih UMS. Sebab memang niat nak belajar dekat UMS. Memang betul-betul nak study kat UMS masa tu. And then yang lain-lain tu saya pilih lah UiTM, UPM bawah. Sebab tak tahu nak pilih apa dah kan. So main klik-klik je. And then masa nak isi UiTM tu saya macam terfikir, why not saya ambil tourism? Because of daripada di lepas SPM lagi, kita minat nak dalam airline industry. Aviation pun a part of tourism kan. Kalau tak ada airline industry, macam mana pelancongan nak bergerak? Betul, pelancong nak bergerak daripada point A pergi point B. Jadi why not saya ambil tourism masa tu. So saya pilih tourism. And then masa UPU keluar masa tu is keputusan Maksi, panggilan Maksi. Jadi masa tu saya dekat Sabah. Jadi bila Maksi tu dia bagi tahu saya dapat
interview untuk Maths-C, duduki ujian Maths-C, tapi saya dapat di UUM. So saya booking tiket untuk balik Kedah lah masa tu, untuk ambil Maths-C. And then lepas raya macam tu dapat keputusan Maths-C yang mana saya gagal. So daripada situ macam okay, ada lagi peluang kan, tolak satu dan lagi bawah tu. Jadi berdoa lah siang malam, Yasin kan, minta dipermudahkanlah segala urusan kita, sebab struggle kan dekat STP, macam sia-sia kan kita study tak dapat masuk universiti. Jadi alhamdulillah hujung bulan 7 masa tu, 31 Julai tak silap saya, keputusan UPU diumumkan. Jadi saya buka-buka tu, sukacita dimaklumkan, sukacita. Okey, saya ditawarkan melanjutkan pengajian di Universiti Teknologi Marawak, UiTM di hatiku. Tapi dia bagi tahu di situ program saya ditawarkan adalah program sarjana muda sains kepujian pengurusan pelancongan. Alhamdulillah saya dapat tourism. So pusing-pusing pun saya dapat tourism. Okay, masa dekat college private tu saya apply aviation, diploma in aviation. Okay, part of tourism jugalah. So degree pun saya dapat tourism juga, alhamdulillah. Tapi masa tu saya tak tahu kampus mana saya dapat lagi, sebab UiTM minta semak semula keesokan harinya 3 petang. Jadi esok harinya tu, tapi sebelum tu saya beritahu parents saya lah, tak jadi boleh sabar sebab dapat UiTM. Okay, tapi saya tak tahu UiTM mana. So esoknya tu saya klik-klik dengan bismillahnya, berdoanya, saya klik-klik, oh sukacita anda ditawarkan UiTM kampus Kota Kinabalu. Lepas tu dengan selambungnya segelar bilik, saya beritahu parents saja, okey jom boleh sabar. Lah kenapa? Dapat UiTM KK. Hang pusing-pusing pun dapat situ juga. Jadi rezeki kan, orang cakap rezeki. Saya tak dapat study dekat UMS, tapi saya dapat study di negeri Sabah sendiri. Dan kampus saya adalah UiTM KK di Sepanggar. Tapi awal-awal tu happy, lama-lama tu dalam proses persiapan untuk berangkat tu jadi macam tak semangat, sebab kawan saya semua dapat UiTM Puncak Alam. And then saya seorang jadi campakkan ke Sabah. And then macam mana saya nak survive kan? Orang lain semua ada kawan tu. Jadi saya macam, ya aku tak ada kawan tu, aku dapat UiTM Sabah pula tu kan. Lepas tu dalam grup pun diorang dah dapat grup apa tu, info-info yang macam mana nak apply, persiapan dokumen sebagainya daripada universiti. So diorang semua masuk grup universiti dah. And then saya ni macam UiTM KK kan, saya tak tahu saya nak tanya siapa. So saya pun macam try Google, tengok Instagram, and then DM Instagram one of the MPP masa tu. So saya dapatlah link Telegram. So daripada situ saya tahu lah macam mana. So siswa terus direct ke College Manukan dan sebagainya. So saya tahu daripada situ lah. And then before that saya ada buat research sikit tentang kampus UiTM KK ni. Tapi yang famous dia adalah berkaitan yang seram tu lah. Daripada situ saya takut nak pergi sana. Sampai saya rasa hampir setiap hari saya ulang alik pergi sekolah. Saya minta pendapat teacher, saya minta pendapat cikgu-cikgu saya kan. Tapi cikgu-cikgu saya kata, pergi je Syazwan, pergi je. Kita tak tahu lagi apa yang jadi dekat sana. Why not you go first? So saya pun macam okay lah. Memang saya buat persiapan lambat, sebab memang awal-awal tu happy, tapi lama-lama tu macam tak happy. Saya pergi medical check up pun lambat. And then itulah. So for me, IPT Live is the one of platform yang mana kita mula merancang future kita. Sebab dekat universiti lah mengajar kita berdikari daripada orang. Okay, jauh daripada family. Okay, macam saya ni seorang duduk Semenanjung, anak duduk kat Sabah kan. So benda tu
mengajar kita untuk hidup secara berdikari lah. Okay, survive diri sendiri. Tapi ada juga orang cakap, kau ambil tourism, apa yang kau boleh jadi kan? Saya macam, kau faham aku yang belajar bukan kau kan? Sekarang kan COVID-19. Jadi walaupun COVID-19 tidak semestinya tourism tu close 100%, kan? Sebab dalam tourism punya course bukannya kita belajar berkaitan dengan tourism sahaja. Kita belajar account, kita belajar finance, kita belajar ekonomi, kita belajar law, kita belajar management. Tidak semestinya kita punya arah pergerakan ni ke industri pelancongan saja. It depend on us. Kita punya effort, kita yang pilih dekat mana kita nak pergi. Kan ada je orang ambil course A tapi dia punya pekerjaan jauh daripada apa yang dia belajar dulu. Kan? So daripada situ bergantung kepada diri sendiri. So sometimes toxic people ni pun mengganggu pemikiran saya actually. Tapi saya macam suka hati kau lah nak cakap apa kan. Aku yang belajar, aku yang menghadap semua tu, bukan kau kan. Kita percaya kepada rezeki. Okay, it's not meaning that pandemic COVID-19 ni salah satu halangan untuk kita terus belajar. Belajarlah kan. Teruskan pembelajaran. Hidup mesti diteruskan. Takkan sebab COVID-19 ni kau nak tamatkan pengajian kau sebab ambil pelancongan, COVID-19, industri close, tak ada masa depan, tak ada pekerjaan. Tidak semestinya. Kan, usahalah. Nak seribu daya, tak nak seribu dalih. Betul. So kita boleh buka bisnes sebab kita belajar marketing juga, kita belajar management, kita boleh pergi dekat industri company, kita boleh ambil bahagian marketing ke, bahagian pengurusan ke, HR, kita belajar human resource juga. So daripada situ it's depend on us kan, kita yang pilih benda tu, bukannya orang yang tentukan masa depan kita. Betul. So itu yang kita percaya pada diri. Jangan dengar nasihat orang ni boleh, tapi bukannya kita ambil semua. Okay, sebab kita yang lalui, kita tahu keupayaan kita, setakat mana kita boleh buat. That's why kalau dekat universiti pun saya tak ambil sangat banyak jawatan. Sebab saya tahu kemampuan saya sampai mana. Sebab saya pun nak stablekan akademik dengan kokum. Saya tak mau berat sangat kokum, akademik pun tumbang ambing nanti. Okay, so dua-dua ni kena balance. So for me, cukuplah, memadai setakat mana yang saya boleh bawa. Teruskan pembelajaran, PDPR ke, ODL ke, kita kena usaha. Okay, so continue your study sampai habis. InsyaAllah rezeki tu ada kat mana-mana. Percaya. Okay, good luck.